Jadi sebelum kita pergi lebih jauh tentang ayat ini Harus kita maklum dan faham Bahawa bila menyebut tentang Bani Israel Kita semua maklum dan faham Bahawa Israel itu adalah merujuk kepada Gelaran seorang Nabi dan Rasul Allah Iaitu Nabi Ya'qub alaihi salam yang dikata Israel Israel tu adalah Nabi Yakub. Jadi bila Al Quran menggunakan terma bani Israel, dia merujuk kepada anak-anak keturunan Nabi Allah Yakub alaihi salam. Yang mana mereka ini berjumlah 12 puak 12 keturunan 12 keluarga jadi kalau kita ambil nama-nama mereka secara sepintas lalu Nabi Yaakob ni dia ada empat orang isteri Isteri yang pertama Nabi Yaakob ni nama dia Leah Ataupun disebut Layah Menghasilkan enam orang anak lelaki Pertama disebut Raubin Yang kedua Syam'un Yang ketiga Levi yang keempat Yahuza Yang kelima Izakar Atau selalu disebut Yasakhir Yang keenam Zebulun Isteri yang pertama dapat enam orang anak lelaki Walaupun ada seorang anak perempuan yang disebut dengan nama Dina Tapi anak perempuan ini tak termasuk dalam dua belah keturunan Bani Israel Dia lebih kepada penisbahan jantina lelaki Manakala daripada isteri yang kedua nama dia Rahil. Rahil isteri kedua ni adalah adik kandung kepada Layyah isteri pertama. Jadi jangan buat-buat pelik, jangan buat-buat terkejut pasal apa boleh ada perkahwinan dua beradik berkumpul sekaligus. Dalam syariat terdahulu tidak menjadi masalah, tidak mengapa mengumpulkan dua adik-beradik dalam satu perkahwinan tapi mari pada syariat Nabi Muhammad benda ni sudah tidak dibenarkan tak boleh nak mengahwini dua beradik sekaligus kecuali sekurang-kurang berlaku dua benda pertama bila kita kahwin dengan kakak contoh kakak tu mati barulah boleh kahwin dengan adik yang kedua kalau kita berkahwin dengan kakak dulu kemudian bercerai baru kita boleh berkahwin dengan adik tapi kalau kita nak mengumpulkan dalam satu tempoh masa yang sama kita pi nak meminang kakak tengok adik pun lawa juga adik pun cantik juga pak cik kira dua-dua sekali lah saya buat wife saya buat isteri saya buat bini tak boleh jadi daripada isteri yang kedua Rahil ni melahirkan Nabi dan Rasul Allah. Inilah ibu kepada Nabi Yusuf alaihi salam. Manakala yang kedua adalah adiknya Bunyamin. Tapi sayangnya Rahil ni dia meninggal muda. Selepas beberapa hari melahirkan Bunyamin adik Nabi Yusuf, dia meninggal dunia. Manakala isteri yang ketiga adalah Zalfah melahirkan dua anak lelaki iaitu Jad dan Asir. manakala isteri yang keempat Balha juga melahirkan dua anak lelaki Dan dan Naftali Jadi isteri pertama enam orang Isteri kedua dua orang Isteri ketiga tiga orang Isteri keempat dua orang Jadi enam dua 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 Jadi inilah jumlah Dua belas Bani Israel yang disebutkan dalam Al-Quran Tapi merujuk kepada ayat ni bukan merujuk kepada mereka Mereka ni zaman lebih awal Memang anak-anak keturunan betul Nabi Allah Yakub alaihi salam Tetapi konteks dalam ayat ni merujuk ketika zaman Nabi Allah Musa alaihi salam Jarak tu dah hampir beratus tahun, sebab terakhir Bani Israel berada di bumi Mesir ketika mereka keluar berhijrah daripada bumi Kanan. Nabi Yakub tu duduk di bumi Kanan, nama lain bagi Palestin dulu. Jadi selepas peristiwa pengkhianatan terhadap Nabi Yusuf tu, mereka semua berpindah ke bumi Mesir. Jadi lama duduk di Mesir mereka beranak pinak mereka berzuriat mereka berketurunan sampailah satu tempoh masa yang lama dan panjang sampai zaman Nabi Allah Musa alaihi salam. Jadi zaman Nabi Musa itulah adanya Firaun yang mana ketika ini Bani Israel berada dalam penindasan Berada dalam kezaliman dan pengkhianatan bangsa Kipti di Mesir. Ringkas cerita melalui Nabi Musa dan Nabi Allah Harun, Allah nak mengeluarkan mereka daripada bentuk penindasan ni, nak mengeluarkan mereka daripada bentuk kezaliman Firaun yang dah makan puluh-puluh bahkan ratusan tahun. Pendek cerita lagi selepas peristiwa pengejaran Fir'aun terhadap Nabi Musa, Nabi Harun dan Bani Israel Allah menyelamatkan mereka menyeberangi Laut Merah Dalam isu peristiwa terbelahnya laut melalui tongkat Nabi Allah Musa tu Fir'aun dengan tentera dia habis mati, habis tenggelam di bawah arus air laut Jadi bila selamat sampai di semenanjung Sinai banyaklah peristiwa suka duka nikmat-nikmat kelebihan yang Allah bagi pada Bani Israel tetapi Bani Israel ni jenis kaum yang tak mengenang budi banyak perkara-perkara yang di luar batal akasan kita nak berfikir antaranya ketika Nabi Musa dipanggil oleh Allah untuk bermunajat di atas bukit Tursainah mereka boleh tertipu terpengaruh dan terpedaya dengan Tuhan palsu yang dibuat oleh Musa As-Samiri dalam bentuk seekor seekor lembu emas tu boleh mereka menganggap lembu emas tu adalah Tuhan ini bentuk kesyirikan yang dibawa oleh Samiri walaupun bukan semua Bani Israel terpedaya dengan permainan ni tapi sekurang-kurangnya ada sebahagian mereka yang boleh menjadi sesat disebabkan permainan tersebut